manja kan susah nak cakap. Mungkin cep kot. Ragam anak yang paling mencabar bila dia tak nak dengar cakap kita. Tak, bergantung pada anak yang mana, yang umur berapa. Kalau yang besar tu yang tak nak dengar cakap lah. Kalau yang baby, bila dia tak dapat apa yang dia nak. Dan benda tu actually memang tak boleh. Tak boleh. Momen yang paling best bila beranak. Bila dah beranak tu, feel dia. Feel tu time tu je boleh rasa. Susah lah nak marah. Tak marah kot. Tapi kalau macam nak tegur-tegur benda-benda biasa, saya buat-buat marah. Biasalah kat anak. Nat sangat seharian uruskan rumah. So basically, untuk lelapkan mata tu, saya akan membaca apa-apa random lah, random stuff lah. Saya akan baca pasal ubat-ubat yang baby anak-anak makan, ataupun ubat-ubat yang saya makan, ataupun sakit, tentang sakit yang benda yang boleh increase saya punya knowledge lah. Swing himself. Mana boleh tahu tu rahsia rumah tangga. Tempat percutian idaman. Dah pergi dah Maldives.